Okay, nak tengok example 2.4 ni. Okay, example 2.4 ni dia pasal radioactive decay. Okay, kita boleh gunakan equation yang sama macam population ke? Kalau population kita guna yang ni kan? P not E K T. Boleh. Kita akan gunakan yang ni juga. So, kalau K tu nanti positif, maksudnya growth lah. Sebab increase kan, dari masa, dari tahun mula ke tahun seterusnya dia akan menaik lah sebab dia grow kan. Okay. Kalau K ni kecil daripada kosong ataupun negatif, dia adalah decay lah ataupun decreasing kan. Kalau decay daripada tahun, mula-mula tu dia banyak, makin tahun dia akan berkurang. Okay. So kalau K ni negatif, nilai ni nanti, so maksudnya decay lah. So, kita boleh je menggunakan equation yang ini, okay? Okay, kita baca soalan dulu. Okay, isotope carbon-14 has a half-life of 5,730 years. Maksudnya, okay, mula-mula tu dia ada certain amount lah kan? Certain amount tu maksudnya initial at time equal to zero, dia punya amount adalah P note lah. Sebab dia tak nyatakan kat sini dia punya apa initial amount tu. Okay. Tapi selepas 5,730 tahun selepas itu, amount of isotope tu dia akan jadi half. Maksudnya kalau awal-awal tadi P note, so sekarang ni dia akan jadi half P note lah. Okay. Lepas tu dia kata isotope tu, a fossil is found to have 10% of its original carbon-14. Maksudnya dia kata masa dia jumpa tu fossil tu ada 10% je daripada original carbon-14. So kita kena tentukan age of the fossil tu lah. Okay. Okay. At T0, P0, P note lah sebab dia tak bagi amount kat sini berapa. Okay. Tapi bila T equal to 5, selepas 5,730 tahun, P dia menjadi half. Okay. Half. Okay. So sekarang kita nak cari T equal to berapa. P T jadi 10% je. 10% maksudnya 1 per 10 lah. 1 per 10 P. Okay. Okay. Kita akan gunakan equation yang ini juga. Equation yang sama kita solve growth problem tadi. Okay. So sekarang kita akan gunakan PT equal to P not EKT. P note dia nyatakan value, so guna P note lah. Okay. P5730 equal to, so kita replace lah time ni dalam ni kan. So P note EK darab dengan 5730 equal to 1 per 2 P note. Okay. So, pinot-pinot kita boleh hapuskan, tinggal E5730K 1 per 2. Okay. So, kita sekarang boleh cari K. So, kita letaklah ln K di kanan. So, power ni kita boleh pindahkan ke depan. 5730K ln E equal to ln half. Ln E 1. Okay. So 5730K equal to ln 1 per 2. K equal to 1 per 5730 ln 1 per 2. Bila dapat K, kita akan update kita punya equation P. P not E 1 per 5730 ln 1 per 2
Dia nak cari sekarang ni T berapa eh? T berapa? Dan amount kita adalah 1 per 10 P note. Okay, so P note E 15730 ln 1 per 2 T equal to 1 per 10 P note. Kita nak tahu T ni bila, bilakah amount, bilakah T, amount P adalah 1 per 10 daripada initial amount. Okay, so kita nak cari ni lah, P kita boleh, P not kita boleh hapuskan. Okay, tinggal E 1 per 5730 ln 1 per 2 T 1 per 10. Okay. So kita kena ln kiri kanan. Okay. Bila ln, kita boleh pindahkan power ni ke depan. 1 per 5730 ln 1 per 2 T equal to, okay, ln E dulu, okay, ln E equal to ln 1 per 10, ln E equal to 1. So 1 per 5730 ln 2 T ln 2 pula dah. Ln 1 per 2 T equal to ln 1 per 10. Okay, so T kita boleh carilah. T equal to ln 1 per 10 bahagi okay. So saya kira 1 per 5730 darab ln 1 per 2 ln 0.1 bahagi answer tu bahagi 5730 darab dengan ln 0.5. Okey. Lepas tu ln 0.1 bahagi dengan answer. So kita dapat 19034 0.6478. Okay. So ni adalah masa, time tu dalam apa dia punya unit years eh. Pada selepas 19,034 tahun, 0.6478 years, dia menjadi fosil tu hanya tinggal 10% saja daripada original carbon 14. Okay. Siap. So kita guna equation yang sama je macam macam group population. Okay. Cumanya K kita ni akan dapat negatif lah ni, negatif. Sebab ni K kan, dia menurun. So K ni nilai dia negatif. Okay. So kita dapatlah nilai dia T equal to 19,034 tahun. Okay.